nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia. Nampaknya UMNO bakal bubar. Nampaknya UMNO bakal ada satu perubahan kepimpinan. Nampaknya UMNO akan melihat muka baru, presiden baru. Nampaknya UMNO juga akan meniti semula, mengecap semula perjalanan kerjaya politik UMNO tanpa Zahid Hamidi. Kalau memang Zahid Hamidi bersalah. Baru-baru ini dalam satu laporan, Zahid Hamidi mengatakan, memberi bayangan yang cukup jelas kemungkinan dia akan bersara. Kalau Zahid Hamidi bersara, kalau Zahid Hamidi letak jawatan sebagai presiden UMNO, pastinya pembubaran kepada ahli jawatan kuasa UMNO bakal berlaku, terutamanya ditampuk kepimpinan daripada presiden, timbalan presiden, semua MKT, naib-naib presiden, MKT, MT, pasti akan ada perubahan. Seluruh Malaysia akan melihat, menjadi bukti dan saksi kepada bangkitnya UMNO baru tanpa Zahid Hamidi, kalau memang betul Zahid Hamidi letak jawatan. Begitu juga di dalam kerajaan, pastinya akan ada berlakunya rombakan kabinet. Tapi sampai sekarang, salah seorang daripada menteri yang baru meninggal dunia, belum lagi ada pengganti. Jadi adakah sekiranya Zahid Hamidi letak jawatan sebagai presiden dan timbalan Perdana Menteri, juga tidak ada penggantian kepada beliau? Kita tidak pasti apa yang berlaku pada ketika itu. Yang pasti, Zahid Hamidi memang sudah cukup lama, menurut dia kata dia sudah berkhidmat bagi Bagan Datuk sejak tahun 1995 lagi. 95-2000, 2000-2005, 2005-2010, 2010, sudah 5 panggal. Sudah 5 panggal Zahid Hamidi menjadi wakil rakyat di sana, kalau saya tidak silap kira. Coba kamu kira, kalau dari 1995, berapa panggal dia di sana? Adakah UMNO dapat menerima dengan baik? Adakah kalau beliau meletak jawatan bersara daripada ahli parlimen, daripada politik, adakah UMNO akan terus dapat menerima perletakan jawatan beliau itu? Ataupun akan ada pujuk memujuk supaya tak letak jawatan, tak bersara? Itu yang berlaku kepada Mahathir dulu. Sampai kalau saya masih ingat, di PWTC waktu itu, ramainya orang menangis, kata jangan tarik balik. Last-last bila sudah letak jawatan, tiba-tiba Mahathir menjadi musuh UMNO pula. Musuh UMNO pula tiba-tiba, sampai sekarang menjadi musuh ketat UMNO. Jadi adakah Zahid Hamidi juga akan menjadi seorang karakter baru musuh UMNO setelah dia letak jawatan ataupun bersara nanti? Tapi baguslah kalau dia bersara, betul-betul bersara. Jangan lagi kacau-kacau UMNO. Kalau betul-betul bersaralah. Ataupun hanya bersara dari UMNO. Mungkinkah akan berlaku lagi keadaan di mana Zahid seperti Mahathir membuat parti baru. Mahathir sudah buat
dua parti baru sejak dia keluar dari UMNO, yaitu PPBM Bersatu dan GTA dan Pejuang. Pejuang. Tapi akhirnya kedua-duanya beliau juga tinggalkan. Beliau tinggalkan kedua-duanya, yang satu dipecat, yang satu tidak pasti dipecatkah, dia keluarkah. Tapi yang pasti dia tidak lagi bersama dengan Pejuang. Semoga maju jaya kepada UMNO dan Zahid Hamidi. Dan yang tadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Zahid Hamidi memberikan bayangan bahawa beliau mungkin akan berundur dan bersara daripada politik. Beliau menyatakan demikian pada satu ucapannya yang sempat dilaporkan di satu portal berita B Harian, BH Online. Zahid memberi bayangan bakal tamatkan kerjaya politik itu pada 4 hari bulan November. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi memberi bayangan bahawa beliau berhasrat menamatkan kerjaya politiknya selepas beliau berkhidmat sebagai Ahli Parlimen Bagan Datuk sejak tahun 1995 lagi. Beliau berkata, kini dirinya berada di penghujung perkhidmatan sebagai wakil rakyat di kawasan tersebut. Katanya, saya sedang berada di hujung perkhidmatan sebagai ahli parlimen, tetapi sebelum saya tamatkan perkhidmatan itu, saya mahu lihat Bagan Datuk membangun dan maju. Bahkan dia juga berharap Bagan Datuk menjadi nombor satu dalam pendidikan di Perak sekurang-kurangnya, katanya. Okey, jadi adakah Zahid Hamidi akan letak jawatan dan seterusnya? Adakah Zahid Hamidi akan meletak jawatan juga sebagai Presiden UMNO? Zahid Hamidi, kalau dia betul-betul bersara, saya fikir maksudnya ialah dia bersara sepenuhnya. Dia tak ada lagi apa-apa jawatan di dalam UMNO. Dia tak ada juga jawatan di dalam kerajaan. Jadi dia bolehlah mengambil masa untuk keluarga dan diri sendiri. Dia dalam kenyataan itu seolah-olah Zahid Hamidi akan berhenti daripada menjadi wakil rakyat di tempat itu. 1995 sehingga sekarang itu memang sudah lama lah. Sudah berpuluh tahun. Sudah berpuluh tahun dia menjadi wakil rakyat di Bagan. Dan saya fikir elok jugalah Zahid Hamidi mengambil keputusan itu supaya orang-orang muda, pemikiran-pemikiran baru, pendekatan-pendekatan terkini di dalam UMNO dapat diberi peluang sepenuhnya tanpa ada apa-apa rasa segan kepada Zahid Hamidi lagi. Saya fikir walaupun Zahid Hamidi bersara dari politik atau dia meletak jawatan lah, meletak jawatan daripada UMNO, meletak jawatan sebagai timbalan Perdana Menteri, meletak jawatan sebagai menteri, tapi beliau masih ada lagi jalan, masih ada lagi wadah lain untuk berkhidmat bagi rakyat. Saya fikir pintu tidak akan selamanya tertutup, pintu tidak akan tertutup penuh untuk Zahid Hamidi dapat berkhidmat bagi rakyat. Jadi mendahului seluruh rakyat Malaysia, kalau betul memang Zahid Hamidi mahu bersara,
Kalau betul memang Zain Hamidi akan bersara dan meletak jawatan, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada beliau. Saya ingin mengucapkan semoga beliau terus berada dalam keadaan yang sihat walafiat, terus berada dalam keadaan yang gembira, makmur, dan yang paling penting, saya mendoakan semoga UMNO akan bangkit semula menjadi parti politik yang cukup kuat untuk menjadi semak dan imbang bagi kerajaan, dan juga menjadi kerajaan yang baguslah bersama dengan Pakatan Harapan. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Dan jumpa lagi